khidmat ni satu rahmat juga, satu keberkatan nak hasil juga. Tu dia kena khidmat, tapi bukan khidmat semata. Yang ngaji sebenarnya, yang ngaji tu khidmat dah lah. Ngaji pun tolong khidmat dah, salah satu bagai khidmat dah. Tolong ngaji tu molek dah, pada munduk tidur saja tu sekabut tu ya. Kalau mengaji tu tu sebaicai tu menurut khidmat dia dah tu sebenarnya. Patut lain pada tu kena tolong caku-caku gitu tu pasal dia. Pasal dia idza khadama khudima, bila berkhidmat ia akan guru khudima. Nah, caya dikhidmat akan dia pula pada masa depan. Dia Allah Taala akan jadi guru dan anak murid khidmat dia pula. Lagu tu yang kaedah dia. Maka kata dia, ya khidmat akan 400 guru. Wa qala Allahu akbar. 400 ni mungkin tahu ada. 400. Ulama dulu tak beratus-ratus. Allah. Patut gul kalau kita tok gul lah ni yang wei. Lama dah pegang, mungkin nak ngaji dengan aku ya. Ngaji seorang ngaji orang lain. Mungkin nak dengan aku. Allah, bukan sifat guru sebenarnya dia pegang anak murid bagi ngaji dengan dia saja ya. Tak leh. Lepas ke dia, mu tak kek ada belaka oleh kedamu. Sewing hak kata ada belaka, tak pun tak ada belaka ni. Biksi hak kata ada belaka, tak ada belaka ni. Kedah hak kata besar dah, hak kata ada belaka, tak belaka juga kalau cari. Guru hak kata alim dah telipung, tak ada alim semua ni. Berarti tak ada pegang kepada orang-orang. Jangan ngaji kot lain. Kamu tak ada ilmu tu, mungkin ingat dia ngaji kot lain pula.